Hai guys, bertemu kembali. So hari ini bro nak masak simple dan sedap guys, yaitu kasam sabi goreng guys. Ini menu kegemaran, my favorite. Okay guys, jom kita tengok bahan-bahannya. Okay, ini dia daun dan batang sabi yang telah dikasam. Ikan bilis, serbuk penyedap Maggi, cili besar, bawang putih, dan yang last sekali bawang merah. Okay guys, itu saja bahan-bahannya guys. Jom kita start memasak. Jom kita start memasak. Okay, first kita masukkan minyak masak. Okay guys, nampaknya minyak masak kita dah panas. So kita tuang ikan bilis. So kita gaul-gaul dulu guys, biar ada betul-betul keras, biar ada betul-betul rangkup guys. Okay guys, masukkan bahan tumis, bawang merah, bawang putih, cili merah, cili hijau. Okay guys, bahan tumis dah wangi. So next step kita masukkan daun sabi kasam sabi.
Wangi guys. Wangi guys. Memang cukup sedap nih nanti. Kasam sabi goreng you. Makan Maggi dan Maggi cukup rasa tidak. Okay guys, dah masak guys. Setengah jam masak minyak ni guys. Okay, kita tutup api dulu. Masak dah. Mantap. Jom kita hidangkan. Kita rasa ni dah kasam sabi goreng ni memang selalulah kita buat ni, tapi lama tak makan ni memang sedap rasa dia. Oh ni dah sedap. Dia ada masam-masam sikit guys. Pandai lah saya masak guys. Tip-top number one, mantap. Memang sedap. Nih, oh. Memang sedap. Kasam sabi goreng. Memang terbaik. Okay guys. Jangan lupa guys. Cuba buat di rumah. Senang aja guys. Ini menu kampung nih. Jumpa lagi guys di next video. Bye. Mantap.